Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan sambung revision phase 2 bilangan kedua bagi soalan yang ke-11. Soalan ini berkaitan dengan tajuk indices, logs and logarithms. Indices, search and logarithms. Okay, soalan ini simple je. Given x sama dengan log 8p and y sama dengan log 2q, express each of the following in terms of x and y. Okay, bagi soalan A. Dia dah bagi dah log 2 p 8q. Okey, dekat sini bila kita kita dapat log ni, kita terus tu buat apa yang kita perlu. Kita tukar dulu log 2p tu kita tukar kepada p kuasa 1/2. Supaya apa? Supaya kita boleh alihkan 1/2 tu di hadapan log p kuasa 1/2 bagi dengan 8q. Okey, bila kita dapat macam ni, kita dah tahu yang bila log a x bagi y ni, kita boleh tukarkan dia kepada tolak. Okey. Saya tulis kat sini sebab takut tak muat. Sama dengan log 2 p 1/2 tolak dengan log 2 8q. Yang ni kita boleh alih ke depan 1/2 log 1/2 log 2p tolak dengan bila kita ada 8 darab q ni, kita boleh pecahkan dia kepada tambah. Okey, kita buat dalam kurungan supaya kita tak tertukar simbol nanti. Log 2 8 tambah log 2q. Okey, bila kita dapat macam ni, kita boleh masukkan je nilai 1/2 log 2p dia bagi log 2. Berapakah nilai log 2p? Macam mana kita nak cari nilai log 2p? Okay, kita tak dapat cari nilai log 2p sebab dia log 2p. Yang kita ada sana ni, kita ada log 8p. So, kita kena buat apa? Kita kena tukarkan dia. Di sini saya dah ada, saya dah tulis formula sini. Log AB sama dengan log CB over log CA. Okay, sama dengan, okay, apa yang kita kena buat? Sama dengan, kita tak payah letak kat depan lagi sebab takut confuse. Kita tulis je kat sini dulu. Okay, log 2, sorry, kita nak tukar kepada 8 ni. Log 8, log 8p 1/2 bahagi dengan log 8 2 tolak dengan, kita boleh buka kurungan je, tolak log 2a tolak log 2q. Okay, bila kita dah dapat macam ni, kita boleh teruskan je. Kita boleh letakkan kuasa 1/2 tu di depan log. Log 8p over log 8/2 tolak log 2/8 ni. Kalau kita tekan calculator, kita akan dapat berapa log 2/8? Log 2/8 kita akan dapat 3. Tolak log 2q, kita dah dapat ada lah log 2q sama dengan y. Okay, lepas tu apa yang kita berat, kita kena selesaikan yang ni. 1/2 x, sebab log 8p tu adalah x, dan kita bahagi dengan 1/3 tolak 3 tolak y. Okay, 1/2 x bahagi dengan 1/3 sama dengan 3x/2 tolak 3 tolak y.
Okay, inilah jawapan dia. Okay, bagi soalan seterusnya, dia nak log kunci kuasa P. Okay, soalan B. Log kunci kuasa P. Log 2q power of 2. Okay, bila kita dah dapat macam ni, kita dah tahu dah 2 dan q power of 2 ni adalah darab. So kita pecahkan dia. Log punca kuasa 2, log punca kuasa P, sorry, tambah dengan log punca kuasa, oops, saya tertinggal, log punca kuasa 2 P 2 tambah dengan log punca kuasa P Q kuasa 2. Okay, lepas kita dah pecahkan tu, kita kena tukarkan dia log P ni, kita kena tukarkan dia kepada log 8. Sebab sebab log yang berkaitan dengan P adalah log 8, bukan log 2. So kita kena tukarkan kepada log 8 macam tadi. Log 8 2 over dengan log 8 P, punca kuasa P tu kita tukar kepada 1/2, baru kita nampak apa yang kita nak sebenarnya. Okay, bagi yang ni kita kena tukarkan kepada 2 sebab log Q hanya berkaitan dengan log 2. Faham? Okay, log Q hanya berkaitan dengan 2, sebab tu kita kena jadikan, kita kena tukar dia kepada log 2. Power 2 ni kita boleh je alih kat depan jadi macam ni. Tapi kita kena buat kurungan. Log 2 Q over dengan log 2 punca kuasa P ni kita tukarkan terus kepada power. Okay, bila kita dah dapat macam ni, kita simplifikan lagi supaya kita boleh kita boleh lagi nampak X dengan Y yang kita nak cari tadi. Okay, 1/2 ni kita kedepankan dia. Log 8P tambah dengan 2 log 2Q over 1/2 log 2P. Okay, bila kita dah dapat macam ni, kita selesaikan dulu. Okay, log 82. Log 82 tadi berapa? Log 82 sama dengan 1/3. 1/3 bahagi dengan log 8P. Log 8P sama dengan X. 1/2 X tambah dengan 2 log 2Q sama dengan, log 2Q tu adalah Y, bahagi dengan 1/2 log 2P. Log 2P kita ada ke log 2P? Kita tak ada. So kita kena tukarkan dia lagi. Log, sebab log yang berkaitan dengan P hanyalah log 8. Log 8 P over log 8 2. Okay, 1/3 darab bahagi dengan 1/2 add, kita akan dapat 2/3 x. Okay, tambah. Okay, bila kita dapat macam ni,
apa yang kita kena buat. Okay, bila kita kira yang ni, kita akan dapat 4y. Okay, log 82 ni kita boleh masukkan nilai dia. Berapakah log 82? Log 82 adalah 1/3. 2y over 1/2 darab dengan log 8p apa? Log 8p adalah x. X bahagi dengan log 8p x kan? Yes, log 8p x bahagi dengan log 82 adalah 3. Log 82 adalah 3. Okay, untuk mudahkan kita yang ni, kita buat kita buat kat tepi ni. 2y bahagi dengan okay, 1/2 darab x per 3 sama dengan berapa? X per 3 sama dengan x per 6. Darab dengan oh salah ni, 1/2 kejap, salah kat mana ni? 2y log 2p. Okay, salah lagi kat sini ya. Kita tak payah buat bagi buat dia kat depan lagi. Kita just tulis dia kenapa dia tak nak padam ni? Okay, kita tulis dia dulu. Tulis je dia dekat 1/2 ni supaya kita tak keliru. Okey. Inilah 1/2 x. Okey. Kita selesaikan yang dalam dulu. Salah ni. Dia akan jadi 1/2 x bahagi dengan log 82 sama dengan 3. Okey, baru dah senang sikit. Tadi confuse. 2y bahagi dengan 1/2 x per 3. Okey, sebab tu kita selesaikan dulu 1/2 x bahagi 3 sama dengan 3x per 2. Okey. 2y darab dengan 2/3. 3x. Okey, baru dah betul. Sama dengan 3x ni. Apa ni? 3x sama dengan 4y over 3x. Sorry, 3x. Okay, bila kita dah dapat macam tu, barulah kita 2 tambah dia, bawah dia sama, penyebut dia sama, 3x. Tambah dengan 4y. Okay, itu sahaja jawapan dia. Terima kasih.